Hari ini kita bersama dengan kereta yang cukup-cukup rare kat Malaysia lah. Hari ini masa kita shoot, ini satu saja dekat Malaysia ni. Iaitu Volkswagen ID.5. ID.5 ni dengan ID.4 ni kalau letak sebelah-sebelah kan, tengok sekilas pandang je, tak nampak beza sangatlah. Yang bezanya ialah ID.5 ni dia macam lebih macam SUV sikit, tinggi sikit daripada yang ID.4 tu. ID.4 nampak macam crossover sikit. Dan yang ni dia punya bumbung belakang tu macam sikit sloping, slightly more sporty. Jadi ID series ni memang satu usaha daripada Volkswagen untuk menghasilkan kereta EV yang untuk mass market, untuk ramai orang boleh beli. Apa kata kita tengok apakah identiti Volkswagen yang telah ada dalam kereta ini. Kalau kita tengok daripada tepi, kita nampak dia tulis Pro. Jadi inilah Volkswagen ID.5 version Pro. Version Pro ni kira spek antara yang paling tinggi lah. Dan kita tengok dia punya roofline tu nampak a bit more sloping, a bit more sporty. Dan kereta ni sebenarnya besar, saya 5 kaki sebelah. Tinggi ni kereta ni. Kurang sikit je daripada Range Rover sebelah ni. Sebenarnya it's a very very tall car. Aku kena refer kat notebook sikit sebab numbers ni yang susah nak ingat. Jadi kereta ni dia punya bateri dia ialah 77 kW yang kita boleh pakai. Sebenarnya bateri size dia 82 kW tapi hanya boleh dipakai 77. Dan dengan 77 kWh bateri itu, kita boleh menjelajah sampai 516 km kalau ikut WLTP. Dia kata kalau real world 430 km. Dan dia menggunakan 17.9 kW. Untuk setiap 100 km, tapi kalau kira macam WLTP ialah 16.9 kW untuk 1 km. Dan kereta ini mempunyai motor yang berkuasa 128 kW ataupun 174 PS. Torque dia 235 Nm dan boleh memecut ke 100 km sejam dalam tempoh 10.4 saat. Top speed tak tinggi, 160 km sejam sahaja. Dia punya onboard charger dia boleh mengecharge bateri pada kadar 11 kW. Itu kalau cucuk kat rumah lah, maksimum boleh ambil 11 kW AC. Tapi kalau menggunakan DC, maksimum 135 kW menggunakan CCS. Kalau kita tengok interpretasi muka Volkswagen tu, mungkin kita nampak dia dah macam slightly more rounded. Masih lagi ada logo VW dekat tengah-tengah dan masih lagi menggunakan garisan-garisan selari lah di bahagian depan ni. Cuma dia dah tambah sikit dan ada lengkok-lengkok dan slightly more organic shape untuk menjadikan kereta elektrik Volkswagen ni lembut sikit. Sebab trend sekarang untuk Volkswagen, bentuk kereta dia orang sangat-sangat bersegi-segi dan berbucu-bucu. Jadi yang ni mungkin bergerak sikit jauh daripada mereka bentuk jenis itu. Jadi di bawah bonet ID.5 ni memanglah tak ada enjin. Ada dia punya motor elektrik, dia punya kompresor aircon dan sebagainya. Dan ada beberapa ruang botol cecair lah yang kita boleh isi dan maintain lah. Sebelah sini ialah botol cecair untuk coolant. Yang ni ialah dia punya cecair brake. Dan ni ialah cecair wiper. Ada tiga benda yang kita boleh buat. Yang lain tu semua jangan sentuh lah kalau boleh. Pasal melibatkan elektrik voltan tinggi. Kereta ni mempunyai bateri sistem 400 volt. Jadi kalau kena, sanak Allah lazim. Pemandangan yang awak tengok sekarang itu, iaitu front 3 quarter adalah saya rasa pemandangan yang paling nampak distinctive lah untuk kereta ni, di mana kita nampak dia punya sloping dan sporty roofline. Di samping kita nampak ada kebentuk tayar yang cukup-cukup besar. Ini rim 19 inci ya, walaupun nampak macam kecil. Sebab kereta ni dia punya play with proportion tu menjadikan kita susah sikit nak mendeka saiz sebenar kereta ni. Kalau awak nak tahu besar mana kereta ni, saya beri dekat sikit. Dia punya tinggi saya ni 5 kaki 11. Yang ini 5 kaki 6 tak kurang lah. It's a very tall car and that is among the reason kenapa kereta ni rasa lapang di dalam. Kalau kereta petrol, dia punya tempat minyak tu belakang lah sebenarnya, kiri ataupun kanan. Tapi kereta elektrik ni kadang-kadang depan, kadang-kadang kiri, kadang-kadang muncung. Yang ini ada kat belakang sebelah kanan. Kita tengok kat sini, kita buka dalam ni, kita nampak ianya CCS Type 2. Di mana yang sentiasa terbuka ni ialah untuk charger AC ataupun Type 2 untuk kita charge di rumah. Tapi kalau kita nak menggunakan DC ataupun pengecharge arus terus, kita kena cabut penutup dekat bahagian bawah ni untuk membolehkan ia mengakses konektor untuk arus terus DC. Antara ciri reka bentuk ataupun design feature yang saya suka dekat kereta ni ialah reka bentuk lampu belakang dia. Dia punya light identity dia cukup unik.
dia nampak macam ada kepingan-kepingan LED yang beratur dan bertingkat-tingkat daripada luar sampai masuk ke dalam. Kalau kita tengok malam-malam daripada belakang, kita mesti tak keliru yang ini ialah Volkswagen ID.4 ataupun ID.5. Kalau nak perasan bezalah ID.4 dengan ID.5 ni, yang ID.5 ni dia ada spoiler kat sini eh. Dan bila kita masuk dalam boot, boot dia agak besar juga, 549 liter. Dan macam juga reka bentuk Volkswagen yang lain, yang ini juga ada mempunyai false floor yang boleh kita angkat dan turunkan. Kalau kita memerlukan ruang yang lebih, kita turunkan. Tapi kalau kita nak angkat barang berat supaya senang tarik dan keluar, kita naikkan false floor ni ke atas supaya kita senang nak tarik dia keluar dan masuk. So lantai dia ni ada dua tahap yang kita boleh ambil, tahap yang tinggi ataupun tahap yang rendah. Tahap yang tinggi ni ialah bila kita nak angkat beg-beg besar, senang kita nak gelongsorkan masuk dan tarikkan keluar. Tapi kalau kita nak ruang tambahan, kita boleh tolak dia ke bawah di mana kita ada ruang tambahan, tapi agak sikit ada usaha lah nak angkat dia keluar masuk kan. So itu dia punya trade-off dia lah. Dan juga kat belakang ni ada satu 12 volt punya outlet. Jadi kalau kita nak letakkan satu peralatan kat belakang ke, sama ada mungkin air compressor untuk reinflate balik tayar ke, ataupun letak portable cooler box ke, mereka ada kuasa lah dekat sini. Ataupun mungkin masa camping nak pakai inverter, boleh juga cucuk dekat sini dan tarik keluar. ID series ni, untuk ID4, ID5 ni, dia tempat buka pintu ni, dia tak bergerak tau. Dia mati. Tapi dia ada macam pressure tab dekat dalam ni. Bila kita pegang, dia sedar kita pegang, dia akan terbuka. So aku tak tahu sama ada cara untuk buka secara manual atau tidak kalau bateri habis. Tapi dia cara macam ni lah. Semuanya nak buat ni canggih. Mampui. Oh, pemandu, dia punya pemandangan dia sama aja macam ID series yang lain, iaitu kita ada satu meter cluster ataupun skrin yang kecil kat depan ini, dan sebelah kanan ialah tempat kawalan gear. So ini untuk park, kita tekan, dan bila kita laraskan steering, kita nampak meter itu ikut kita. Sama ada kita tarik keluar untuk larasan capaian ataupun larasan sudut, rake and reach, meter itu akan ikut kita. Jadi ini membolehkan meter ni sentiasa dipaparkan dengan jelas dan susah nak bagi blok. Kecuali kalau kata kalau saya tinggi je, saya buat turun, dia akan blok lah. Tapi kalau macam ni masih nampak. Setelah awal suka steering rendah, so still okay. Maksudnya kalau saya tengok betul-betul, bucu actual screen ni masih tidak terhalang. That's a nice little design feature. Tapi screen tu kecil, setengah orang akan komplain. Skrin tengah ni dia lebih besar sikit daripada mungkin varian-varian lain. Ini varian Pro dapat skrin yang besar dan jelas lah, jelas, terang, menerang semua benda kan. So dia punya mode dia sini climate. Ini kita tekan pilih mode dan lain-lain untuk mode driving. Dan dia punya driver assist dia kita boleh pilih juga di sini. Dan ini untuk menu utama. Ini menu utama dia. Dan dia punya aircon vent kat bahagian bawah. Dan untuk kawal climate control, kita tekan climate, C-L-I-M-A. Dan butang-butang ni dia tak ada haptic feedback kan, it's just touch, macam touch screen. Ada bunyi sikit ni. That's the feedback that you get. Nak tahu sama ada bila tekan butang tu dan ini sudah pun berubah ataupun tidak. Di sini macam biasa, sebelah kiri ialah untuk adaptive cruise control, sebelah kanan ialah untuk kawalan sistem hiburan. Ini dia punya throttle, ada play, dan dia punya brake ialah pause. Nah, sikitlah dia main seronok-seronok, gini-gini design. Bila kita masuk dalam, mula kita perasan bahawa ruang dalam kabin ini memang lapang sebab kita tinggi kan. Jadi saya duduk sini, memang kalau kita tengok kat sini ada lagi dalam 3 jari. Dan kat tepi ni pun ruang kepala dia okey. Dan juga kita ada ruang kaca yang sangat besar untuk jadikan kawasan belakang ni rasa lapang walaupun semua ni warna hitam. Dan kita tengok dia punya kedudukan kursi juga cukup bagus kerana tinggi daripada lantai. Dan ini membolehkan kita duduk dengan agak selesa untuk perjalanan jarak jauh. Dan ada dua penumbuk di depan kaki saya dan boleh hampir berlunjur. Dan kursi depan juga dia tinggi, jadi kita boleh masukkan kaki kita ke bawah sana.
Kat depannya ada dua pengkalan USB jenis C dan juga untuk kawalan suhu aircon belakang. Tengah ni ada satu armrest yang ada dua tempat motor lah. Dia ada besar, kecil dan sedang. Dan ketinggian armrest ini sama dengan yang sini. Ini menjadikan kaitannya cukup selesa untuk perjalanan jarak jauh. Dia punya sudut sandar pun cukup selesa. Dia tak tegak sangat. Dan of course kita boleh laraskan tempat penahan kepala. Walaupun Volkswagen kata ini antara kereta mampu milik elektrik yang dia sedang hasilkan, tapi taklah bermakna ianya nampak terlalu murah. Sebagai contoh, yang menggunakan masih lagi soft touch plastik di bahagian pintu atas ni. Sini dah ada sikit hard plastik, tapi dekat sini juga masih lagi berbalut dengan span yang lembut. Sini menggunakan piano black punya kemasan, which setengah orang suka, setengah orang tak suka. Dan dashboard juga menggunakan plastik lembut di bahagian atas dashboard. So overall, the build quality is quite decent. Although mungkin kita kata tak sama macam tahap Volkswagen yang enjin ICE, kerana hakikatnya menghasilkan EV adalah mempunyai kos yang lebih tinggi untuk syarikat macam Volkswagen. Jadi mereka terpaksa cari cara untuk menghasilkan produk yang masih lagi menepati harga tetapi menawarkan prestasi yang agak bagus dalam bentuk EV. Okey, jadi kalau korang mencari EV tapi nak cari daripada jenama yang korang dah biasa lah. Sebagai contohnya, kau nak jenama Volkswagen, dan ini ialah satu pilihan yang memang cukup menarik lah. Yang menariknya lagi ialah kerana Volkswagen sendiri masih belum masuk kereta ini ke Malaysia. Jadi kalau nak cari ID series 3, 4 ataupun 5, hampa kena datang ke G-Mart sebab mereka ada ketiga-tiga jenis ID series di sini. Dan juga katanya sehari dua lagi akan sampai ID Buzz. ID Buzz tu memang lebih menarik lah. Okey, sampai saja video kita mengenai satu kereta yang unik di Malaysia, iaitu Volkswagen ID5 Pro ini. Kalau anda suka, tekan butang like dan kongsikan dengan kawan-kawan. Dan macam biasa, tolong aku sikit, tekan butang subscribe dan juga tekan butang lonceng supaya tak ketinggalan bila kita menaik video terbaru. Pemandu Malaysia, Pemandu yang berhemah, kita jumpa lagi insyaAllah.